Hello? Mami? Puta Randika? Kau di sini? Mama office gini. Mami daddy ke room gini, Mami. Ayo apa ayo lah lagi? Oya udah gede dan tarah bela gini lah itu. Mang harim bayam putih ini. Ane putih. Ayo nang kau dah kata tuhum kerana tiap kerana hitam lah tiapa. Terima doa ada. Oh mami mana terima mami. I'm sorry mami. I'm really sorry. Mang ayo kau dah awat tevidro lagi teritdan ne. Kau dah udah giran dika? Mang sonali ubaran dike leh office sah mami. Kau tu gian nama tekel dan berat putih. Daddy gini nang ngai sambandur kuhit mak kemat tak ne. Mami gini kemat tak kau? Puta agi santo si tamai magit santo si. Enam man daddy uga mari kemat tikar ogan na. Ika nang kuhit mu winnet dayak putih. Hari hari abe utsa kalau balamu ko utsa kalau beri ini kan ne. Hari mami enam man tiar na. Mami bayi winne pa? Hari? Ha putih. Or put sarnai? Usar nai mami, usar nai. விலாதியந்தி லுக்கையத் அன்னானே தங்கு கேனுலாமே கிந்தமுலு ஜீவிதேமே வினாசகரக்கண்டு தாதன் லுக்கையே சுனாலி கேன்னி மகி முலு ஜீவிதேம் சுனாலி மட்டு நெத்துவுனா கேன்னு மகி முலு ஜீவிதேம் நெத்துவுனா கேனேக தமாய் சொனால்லா அகை அம்மா கிசிம் குட்லாக் துன்னேனேது ஓய் மனுசரியைக் குட்டத்த மனுச் செய்னேது இக்காட் நேவேலுக்கை யா உங்கள் குட்டத் செக்கினே அப்பாய்திங் சொனால்லாங்க ஏமனே மட்டாங்க இத்தன் இலமியாத் தேவகே தமான் Gelar ini kuat terin nanti. Dengan sunali bina sune, har randunu apal lagi dia kena ke buta awat pas sini. Muka di tinggi elam ayat awak kuat salili nanti. Eka itu. Dengan sunali itu aging loko erat tak kunit netta. Oiden nateri loko amana apa tibu net netta. Muka demi hadis si sunali aging ayunguni. Eka itu hati endepe. याद है तो अकिया का न बैरी नंग है तो इतिंगर साली का हर कोल्ला तमाई ऐ वाय को हितन नहीं लोग का एक यान ने सुना ली बिना सुना किया रहते नत्ते दिवेरा मौका दे वेला दी एक मटनांग ही तेन ने सुना ली है बिना सुना किया ये हमारे आदरे करे आवांग को हमारे मटे के देनु ना लोग का ये Ikan mana meh terang kian ni? Oh ayah aku mau bismillah sekarang tu kita mandar nakal. Tiup orang matran terima sunali bina sila. Oh ini dia tu ayah tahu tu orang teragaran degi or. Orang nak kisi masuk hati aku ini. Antum orang rasa apa tengah tikar agam kau kari loko bina sih atma jawa keragam jawa jiwa ti. देखा है मम्मी मिचर किये वान लुकाई है लुकाई है कोई दारा दवा लुढ़ा फेंक रही हाँ ये रंजनी आंटी लगी थी अरे तार को आके बाइक के घाट ले वराई के लिए को ऐठ गिनियां लगी
ලොක්කයි. නෑ, නිකන් ලොක්කයි.